100% mesti dah 100 No. 100. Lepas tu Furul dia cerita tadi kan, ada orang busuk kan dengan kita dia kan. Dia suruh dia jual deodorant. Akak pasal busuk Idea kan ni. menarik oh. Sekelas penumpang India full satu kereta. Duduk sebelah tu sendawa buat what the fuck. Nice. Baru kan lawyer. Wasam ni. Menarik. Ui, nak buka tingkat benda hujan. Tak apa, biar air hujan masuk. Tuntut hidung gatal. Kita duduk sebelah tahan je. Bayar hang tak bunyi wek ke apa. Kalau dia dalam lah. Dasar kata. Tidur keluar Helio tu pun dah buat dia macam Ih, dasar lo. Ada. Dia siapa tu? Apa asal dah yang tu belakang tu. Ada hati yang tu lagi. Biarlah. Tu dah teman. Sedar lah dah milik orang lain. Betul yang tu sibuk. Alah, yang tu tak lukis lagi. Nantilah aku lukis. Oh, kata pula. Koli dah tak stream. Atau stream. Dia tak share lepas semua. Dia penat sangat lah tu. Okay, ZN stream. Bye-bye semua. Orang masuk tu. Aduh. Make up palm. Mac dah bakar rumah Zee belum? Jangan. Alamak. Sebab tadi dia cakap dia nak stream until collab. Oh tak. Dia punya viewer so tidur. Cuma dia view dia tidur. Wow. Yelah, ni Yoso cakap dia tidur. Zee tidur. Alright. Terus saya Bola. Dah lah yang lapis yang itu harga RM18. Dia bagi aku RM100. Apa tu hang? Tu lah, QR je lah. Yang BI lalunya yang muda, yang boleh lepak. Melayu yang boleh lepak. Orang tanya, boleh pakai atas singgul tak? Boleh. Kayaknya lah. Nak kena ready lah. Memang ada macam tu. QR. Yang cash ni selalunya Bangla. Dibawa je dengan beg dengan kipas pun dia bawa. Wow, travel ke mana tu? East side. Jalan off-road baik. in my Ni head. main B bawa off-road. Wah. Lam. So, ni nak in-game mat ni. Tak ada, tanya je kita orang dengar double je ni. In my head. Lam. Story kau siapa? Mizuki? Mizuki. Buat event terus. Mana tahu? Buat Mizuki dulu baru buat event tu. Kalau tak mendalam ni. Kan, event je. Story cast tu esok boleh. Lepas tu ni, Koli tak jalan. Don't know. Ke Don't know. PM dia. Imat kepam. Dah diam. Dia I feel like dia dah tidur or something. Lah, angkat Dia sini punya. Dia biar dia biar politik. Oi, mat Dua ni kenapa? Tadi ada tengok dua orang buat ke tak? Amber Bimac, thank you for the lead. Kau lah. Lah. Oh nak game Lah. Lah dengar tak? Dengar. Daisy tak dengar kita ni? Susah? Daisy? Dia cakap apa? Ya. Kenapa? Atau toggle? Hello. How do you know it's toggle? Toggle apa? Toggle tu. Oh, toggle maybe tekan sambil takkan. Tu push stop. Tak, tu push stop. Oh, toggle tekan sekali lepas tu ni. Macam nak tahu dia on ke tak on? Aku tak tahu V ke B. Sekejap. Ya tu, nak tengok setting lah semua. I can hear you. Sorry.
V, betul lah V. Hello? Hello? Okay. Hello? Hello? Dia nak Hello? tekan toggle. Tapi bawah tu. Dah nampak. Dengar. Asal tu Dengar. bunyi lain macam? Aku tekan toggle. Dengar. Pasal Dengar. Zizi, dengar Zizi. We heard you. Tak, kuatkan my voice. I cannot hear you guys. Aziza. Maybe you're setting. Kau rasa setting. Audio masa volume. Memang. Sini dah terang-terang masa volume kau tu. Hello, B-Mac ke pam. Bimat. So, sekejap. Korang nak push to talk ke? Aku confused lagi ni. Me using toggle. Voice activation je. Nasib lah. Itu So. kena senyap lah. Tapi jap nak tell. Dia macam tak dengar korang lagi. Itu Zizi yang problem. Okay, si pakai voice activation. Kalau dia jerit lah tu. So, sekejap. DJ ni. I got Zizi, what you do to you Dia, again? dia tak dengar. Dia tak dengar korang. Zizi. Ya. Go to this big huge billboard over here. You see Yeah. my name, you drag the volume power there. Ni? Aduh. Tak in setting mana dia tahu. Faham Cuba semua. cakap. So, Zizi korang dengar kan? Yeah, okay. Literally me, I can't hear shit. Rar. Zizi, apa dia buat? Tak Setting dia. tahu, sekejap. Kena tengok stream Kenapa? je. Tengok stream je. It's already 100. Zizi, buka Yo. setting Zizi. I told you something is wrong. Apa je setting? Dia dengar dia. Apa Dia tak dengar Shit. dia ni. You know the screen is not perfect. Yeah, I know. Video? Dia main game. Faham tak? I think audio. No. Oh, bukan. Audio ni je. Oh, atas. Raya. What did you do to your game? Oh, I install. Ni baru install balik. So, sekejap. Huh. Daisy cannot hear us. But we can hear him. Her. In. Him. Him, her. Daisy boleh dengar surrounding game tak? Mana? Tu ada. Ada. Tak itu je. Dia dengar bunyi yang cekut. Dia tak dengar bunyi apa-apa. In-game punya. Oh. Dia memang tak dengar. Itu susah. Itu game lah. I don't hear. Dia dengar. Dia dengar. Hello? Dengar Z. Hello, Daisy. Hello? Dengar. Hello, It doesn't make any sense. I also don't know. Daisy nak cakap apa tadi? Nak gue. Aku dah lupa. Oh, game. Oh my god, I hate this game man. Remake nak. Daisy. Cik. Sekejap, kalau toggle kan. Kalau buat toggle tekan V Yes. Daisy nak try. Dia tunjuk. Show Hello. the Tunjuk. and toes. Me and Hello. toes. Me and Kuro ke pam? toes. Head and shoulder. Kuro. Me and toes. Daisy. Tadi kawan-kawan ada gila. Daisy. Jaka lazy gila. Daisy. Ada lazy Ni gila. dengar? Ya, dengar. Okay. Tak nak Dengar, try dengar. toggle. Z dia panggil lazy gila. Padahal dia yang gila. Dah lah botak. How was video? Hi everyone, welcome to the stream. Botak. How are you? Dia ini Eh. main Phasmophobia White man. bersama dengan mereka semua. Dengan Shiraki Kuro Daisy. At least I don't call you crazy. Crazy. Nothing good. Kita main apa ni? Professional ke?
Are we playing professional? Yes. Dah hilang dah botak dia. Tolong nak botak salah tengok. Ya, botak. Tak payahlah botak. Sila botak salah. Pening je. Ya Allah, lagging. Oh my god. Nak ambil. Betul lambat main. Ui, kepala dia hilang. Nak kena baca Let's go. doa dulu ke sebelum masuk? Baca doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Shoulder me Santos. Ni Santos. Dah bukan. Shoulder ni Santos. Oh, boleh kena buka. Nice. Kenapa dia dikepak? Takut. Cik je. Kalau meninggal awal lagi senang tengok guru buat kerja. Tak ada apa-apa. Sambil circle. Support kamera. Kuru. Pintu. Miska. Sini 11 14. Doesn't do much. Lah. Dia shy lah. Ini 10 11. Oh yeah, forgot. 10 15 Jangan cakap basement. check basement. Basement 16 kan. Atas ni ya. Tak. You Buat apa tu? Baca. Kami ke pam. Kata. Mari guru. It doesn't do much. Ni shy ni shit ni. Ini ya apa sih? Okey lah tu. Alang-alang saya bawa je lah barang lain dulu. Head, shoulder, knee and toes, knee and toes, knee and toes. Do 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 do. Explosion. No kepam phobia. No, I'm not. Ada pun. Tak nampak lah. Ada bunyi. We took it. Tengok kan. Mungkin. Juga loka ni. 16. Berapa tu kecil? Winner. Win? Tahu? A. Sini A. Sini A. Tak nampak lah. I don't care. Ini siapa? No. No. Kuru. Aku risau tengok dengar bunyi pintu Tidak di kepala kuru. Kepala kuru tersangkut. Sporsan. Dia tahu ni tak ada hantu. Sebenarnya ini rumah kuru. Sangat-sangat tak etis ya. Alah, aku lupa aku nak ni tak sini. Tanya kenapa saya di 89 ni? Alah, kenapa aku Daisy ni? Dah. Dia cakap
Ni apa tu Miska? Hello. Ya apa tadi? Tak tahu. It is. Ni apa Yes. tadi? Sini It is cause of. Wah, nampak yang silap ada nampak pun tadi. Aib, Motor kurung. Aib kuduk. Cucuk. Buka pintu. Cucuk. dia suruh ni botak kepala dia. Morning ni. Apa jadi kita? Dia katanya. Firelight. Oh, firelight ada. Nampak firelight. Ada gosok. Ya, ada pula. Gosok. Itulah boleh. Ni apa kamera ni kat mana ni sekarang? Oh, ni kamera aku bawa tadi Yes, that's the camera. Why you use much? Baca. Nak Oh, scroll box. saya je. Cak. Kita ambil salt. Nak test UV lah. Baca. Baca. Caca baca. Caca. UV. Oh, ada kaki. Okay, no, ada. Mana kamera? Kamera mana kamera? Oh, habis lah. Nak cerita. Oh. Tengok kau. Produk. MF5. Ubake. Ubik. Dia membake cake. Baki is it? Ya. Ubik. Mimik tak ada yang tadi. Mimik tadi. Ubik. Ubaki. Ubik. Lagi have a member of your. Oh, okay. Wah, aku dua dia nak ni. Aku dua dia nak loop ke tu? Sini mana je loop mah? Oh, garage ada kan? Dia tutup. Alah, dia tutup breaker. Breaker bawah Oh, bukan lah. Nak loop ke? Oh wait, let me plan. Let me what? Yeah. Let me hear you say. Then we look the thing. Nah, ada je. Sponge stick. Satu. Ambil lighter. Huh? Memang die. Okay Daisy, kita duduk dalam closet je. Kurus je loop. Kau nak ambil benda tu? The only one. Tangan kena Ada pasang. ambil? Tekan E. No. Daisy penuh ni kan. Oh, Penuh bawah. Is it? Tak ada apa-apa? just scroll. Kau select je. Take it. Boleh je. Now give me about. Okay, finally. I need to spam everything.
Wait, what am I supposed to do? Apa ni? Ni je. Daisy. What you mean? Oh, I saw dia. Dia tukar. Duduk itu. Dah aku dah smash je. Habis dah ke? Daisy mati. Daisy pergi duduk depan. Ada di sini. Kita kena tunggu dia ni. Lazy okay, kencana Lazy. Kenapa Daisy lagi? Nak look. Ada spot shaking, ada dua kan? Ni. Satu ni ingat. Dia tinggal ni dah, dia dah habis dah smash. We need to look the ghost. Tu apa? Gak ada. Snap dia. Yang aku ambil tu Daisy ni lah. Dia show. What happened to yours? Oh, tadi depan muka Z. Dia smash. Dia kan double back tadi. Dia ni patah balik pula. Gambar dia. Aduh. Tak buat apa korang dia tak ada smash lah. Crucifix dah buka lampu lah kau nak ni. Memang dia tahan. Nak baling lah apa tu crucifix ke tangan. Ding ding. Kapapobia sepurasan kepam semua ya. Yep. Jangan hunting. Lama hunting. Aktiviti dah kosong. Anda hidup tak? Guru hidup tak mati? Guru? Pintu dah buka. Kau meninggal ke? Innalillah. Never mind. Innalillah. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Apa jadi? Locker ada barang. Ya kan ada tempat nyuruh. Tak ada. Oh. So Professional guru punya sanity is like kosong semalam. Kosong gila. Sebab dia main benda tu. Daisy. Daisy? Aduh. Daisy hilang. Daisy. Daisy? Macam mana? Boleh. Risau dah. Risau ada maju.
for the sponsor. Nak jadi sponsor. I know because I use the kes voucher. Let's go. Lepas tu go sembaki. Zizi? Apa Zizi senyap? Zizi tak dengar dia. Senyap dengar? Oh dengar ni. Sudah. Balik. Game tu terbang. Dia tak dengar Daisy. Jajak je keluar masuk balik. Daisy pun Apakah salahku buatku begini? Tiba. Selalu sendiri tanpa rasa hati. That was the first game, guys. I didn't manage to. I don't know. I did. Alo. Boleh dengar. Mana Gami? Nak jaga Gami ke? think you can join. Ada satu. It's Tak Collie. tahu lah. Aku patut Collie je tau. Collie doesn't reply. I think he's sleeping. Dia letih Siapa nak masuk? Boleh ambil tempat Rizzy. No. You stay put. Malah tu dia ni. Mana Shinigami saya tak tahu. Tak tahu pasal ni. I give the code to you. Oh my god tu. What's that fusu ni? Wah, kenapa aku tengok telinga kuru? Oh, nanti. And I don't know pasal ni. Dia cakap dia nak share tapi tak tahu. Dia tengah lihat kot. Saja lepas kami nak main Monhan. Dan How are you pasal ni? Welcome everyone. Kena buat komplain baru. Anya, thank you for the one please. Susah je Anya. Gayanya di Ambarakat Suzuki. Easy. I mean it's macam insing. Ami ni macam insing. Ush. Dia Pro player? kerti everything. Let's go. Pro play, yes. Oh, yeah, boleh. Mari. Kita boleh berkenalan. Dah hapus ni tak ada. Dia tak kepam 70% tu. Tak kepam. Tak. Tahan je. Rosak. Dia buat acrobat ke? Je. Ya. Ya. Ni rucul apa ni? Aduh. Hello. MEI. Pro player sekarang. Macam pernah nampak MEI. Of course, pro player, fast mobile player, format pro player. Pernah nampak TikTok dia. Macam TikTok live. Pernah nampak TikTok live. I minta skin dah. And also I'm dalam tak main fast mode, so I might be rusty. It's okay, I trust in the pro player. I can stay in van. When you guys die, tiga-tiga mati bagi kita Daisy tutup pintu. Daisy pergi tutup pintu. Aduh. It's okay tak? Apa Daisy dia can carry us. Carry. Wih, dah V1. Prestige berapa? V1 berapa lah? Daisy. Daisy. Ready. Ready. Yeah. Tekan space bar je. You can go from there. Space. You go. Kita main Tangle. Why am I here?
Use it for fun. Kenapa crack? Kenapa dia kat sini? Alright, Use we're it for here. fun. Take a look at the equipment and prepare accordingly It's before for a starting fun. the investigation. Dia nak buat apa? We've had no reports of violence. Keep an eye out. Bawa smudge. Doing everything. Hi everything. Everything. Masuk-masuk terus kan? Kucing. Cantik. Wanna find Mr. Bone? Where are you, Mr. Bone? Ouija board. Wait, I want to Nothing so far yet. Dah habis ni Ouija. Oh, I heard going. Bersama saya ada cup kat sini. Oh, kitchen. Kitchen ghost. Again. Why, my god. Ganas. Main campak-campak Nak campak balik. Campak je balik. Wow, Onion is 87% in love. Who's the lucky girl? Or the guy? I don't know. Buku-buku. Buku-buku. Kuro. Kuro. Sini ni. Belakang tu saya. Lagi. Kreatif. Hello. Rip. Sus. Nomi sus. Akak tak ada shrimp. Ada salib. Oh. Tak. Ni apa benda? Not even on my hand. Mana shit? Itu buat. My game is all bug. I cannot take it. Because I did. Okay. Bug eh. Ya, ada. Aduh, aku ada bawa ni punya. With the power of the cross. Ni hari my job. Hello. Bye-bye. Thank you. Tak ada, sabar. There we go. Daisy keluar, Daisy. Thank you. Ni apa, bom ke? Kau ada. Dia nak cakap dengan tu, pakcik. Mana seorang lagi? Ada. Ni? So. Apa kita punya objektif? Repel why instead someone capture photograph. Ada Ji. Ultraviolet. Let's go. Might be a Portuguese. Kamera bawah. Hello. Wait, what? They touch the thing. The switch. Oh, ini ghost bomb tu. Tak persen. Pada gitu. I think it's time for me to take the smudge. What was that? Kenapa? Tadi Ada aku event eh? dilap. Pasal
Oh, dia kelip. Buat temperature. Not freezing yet. There's no writing. Can be a Goryo, you know. I hate Goryo. Yeah. Kalau Goryo semua orang kena keluar dari bilik dia. So check for Is it thoughts. gonna be Goyo? I don't want Goyo. If it is, it's gonna be good. Oh, frame jatuh. Hah? Apa jatuh? The frame jatuh. Frame. Ni sini, frame kat dinding ni. Wait. So, When- is that normal? Yeah. Ya, ya. Bilik sebelah je. Asal tak dengar suara Daisy. Ha? Alamak, Daisy. Feeling fun. Betul. Oi. Some reason dia tak buat apa-apa dah. Sangat senyap. It's not Jin. Sekejap, dia Lumi tak dengar kita ke? Everyone else didn't hear me? Oh my god, I was streaming for 41 minutes and I was muted. Jin Chana yo. Z. I hear it. Daisy stream 41 minit. Tak ada. Muted. Kesian Dizzy. 41 minit lama tu Miska. Oh. I don't see any orb. Tadi dengar daripada semua orang. Wah. Memang mati ke? Kita duduk kat luar. Ya. Jadi setiap kali main memang macam ni. Thank you Hari Thank you for the TV. alert. Oh, 1% sus on it lah. Yo aja. Gelap. Kenapa tak buka breaker korang? Yeah, it's okay. 8.1. For some reason, because this thing. Bro, Kenapa tu tukar I streamed tempat? for 41 minutes and I was muted the entire time. How do you feel? Hii. Tajuk. Sini 5. Aku 1. Kita boleh jumpa apa lagi kan? Tak jumpa tulang lagi. No. But, Tak naklah macam tu haru. 4.3 sini. I know lah dia terus. 2.1. Sini 4.6. 2 point. Orang kami tempat. Sini dekat hallway ni 3. 3. Oh no. Oh no. I have no place to hide. I'm dead. No, I forgot my mic. Sedap. Dia. I forgot my mic. Lupa mic sini. Hi. And what I do? I was hiding here. Hello. Siapa yang mati? Bersama dengan dia. Daisy menyorok. Lepas tu dia cakap kalau dia tak nampak Daisy, Daisy Tak nampak cerita dia. dia kan Zee lupa mic kita ni on. Kurang mati. I forgot my mic.
I forgot. Yes, same. I forgot to eat also. Okay. Lampu dah tahu nak tutup. Mic tu. Gua tu dah pernah tutup kan? I forgot. Oh wait, dia boleh dengar voice. Itulah. Tapi macam biasa je dia punya live speed. Putus. Wah. Sebenarnya ada hantu. Cuman I'm pretty sure everyone's dead. Either seorang hidup ataupun semua mati. Satu dua body. Hantu Yeah, pretty sure orang mati. So yeah, Amir rasa ini adalah hantu. Sebab Tapi tadi dengar dia slow slow. juga sebenarnya. Tapi at some point dia bila laju sekejap. Then dia slow balik. So I'm guessing dia hanya laju bila dalam bilik dia. So yeah, pretty sure it's hantu. But lady, saya lupa mic. In game on. That's the fun. That's Yeah, hantu. the fun of fast move. Kau If so you make sure put- circle hantu. So I you forget to put your back. That's the best part. Na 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 na. Welcome back. Yeay. Nice oh. Dah nak mati. I forgot to make one. Tu lah, lupalah ada mic inggit. Cakap. Dah terbiasa. I was like, I feel like I'm forgetting something. No, Disable I- korang punya lock. Thank you. Orang kaya. Saya dah miskin dah lah mati. Daisy tak ada tempat nyorok, so Daisy crouch pandang dinding. Daisy cakap kalau dia tak nampak Daisy, Daisy tak nampak dia. Kacau. Kalau Daisy tak nampak dia, dia tak nampak Daisy. Sekali dia Aduh. nampak punya. Zee tadi Dia dah just sorok follow. dah. Lepas tu kan cerita Zee lupa mic Zee. Dia tercakap something. Terus dia datang Zee. Ayuh. Aduh. Don't punch me guys. Macam Punch me. mana yo? Yang cana yo. Letak dalam mute stream. Okay. Saya akan kekal mute sampai saya nak cakap dengan orang Tengok ada mayat tergantung kat dinding. Apa benda? Ni okey Ami. You Sekejap Thank you for the tengok dekat carrying. shop. take it indeed. Take it for the game. Alright. Ada kelakar. Okay. Dia tadi dari living room Dia I think hang so. dekat Dia luar semua bilik dia. balik. Dia pindah I feel like dia move. tadi. Oh. Ha. Masa dia tengah Yang cakap if you saw- dia cakap living room sini hallway ni 3 sekali kau hunting. True. That's fun. Kencana yo, kencana. Hai guys, Michael Buckley dia nak parabolik orang, parabolik. Daisy boleh kok buat parabolik. Because here seems to be linked to a cursed object. Para. Maybe using it to help your investigation. Tak apa, saya letak lah. Daisy? Kencana yo. Yo. Buat buku lah. Laju dong buka breaker. Apa? Cepok. Oh, mak. Maki. Monkey Dia tak hiding boleh. spot dekat bawah tau. Kat basement. Itu. Okay, for the see dulu. Guys ada. Mana Mr. Boon? Hai. Dasar Mr. Boon. Terkejut aku. Siapa pergi buang air besar tu? Tak Apa berak tu? Kawasan.
Mana bilik dia ni? Ami. Oh ya. Kitchen, is it kitchen? Boleh campak macam tu. Campak potato tu. Refrigerator. Refrigerator got Oh. peace. Bilik. Pintu ni. UV. The UV. UV? Is it? Yeah. Tutup mata. UV. Yalah. Sabar set. Tadi. Sekali Oh, han. no V. Tak ada. It's not. Don't know yet. Sini 15. 14. Maybe taking and stuff. Z. Probably kat kitchen. Oh, pintu tutup. Sampai yang tutup pintu. Okey tak? Kejap dah yuk. Ding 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 ding. Ding ding. Lagi. Katu. Bunyi Katu apa memang. tu? Katu. Katu tu katu. Macam Dia nampak. Memang tempat dia sini je. Memang tak ada tempat lain. 12. E potato. 15. 20. So either dekat dining atau kitchen. Mungkin kitchen. Yeah, most probably kitchen kot. Oh, the steps. UV? No, ultraviolet. I don't understand. No. 12. Boo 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 boo. Boo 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 boo. Pusing. Pusing kamera. Wah, tak nampak. Buat apa tu? Dia tak ambil lighter lah. Waktu kita. Tak ada. Lampu hilang. Mak dia buka pintu. Yar. Tengok dia orang tengah semangat. Dah ke objektif ni? Belum. Di mana agak berjalan ni? Tak nak cakap lah. Malu.
Whisper. Second whisper. Whisper. Can you the banshee scream please? Ada sih. Hello. Ni tak tutup pintu ni. Boleh. Tarik je. Salah. Tidak break this break. Kau akui sampai menguji dalam hatiku. Ada orb. Kita ada event apa je? Evident apa ada event lah. Only none. We have none. Apa? Ada yang kosong. Only kosong. Ustaz tak ada. Tak ada orb ada. Yeah. The banshee lah. Can be a banshee. Daisy. You want Oh, dia dah makan cruise. Acu. Hai. Halo. Cut. Amboi Daisy. Amboi Daisy. Oh ya, kalau sesiapa mati kan, kita actually boleh cuba revive gunakan monkey paw. Dia cuba nak Ya, just bagi kita keyakinan kat tak kita, Daisy. Daisy rela bagi dulu. Marilah makan saya. Oh, hati-hati. Itu tutup. Oh ya. I'm so dead. Aduh, tak pula kat sini. Sound normal. Alright. Dah habis hunting. So hantu ni tak laju. Is it
Ya, tak laju Oh lah. ya, alhamdulillah. Normal je. Ada target siapa? Alhamdulillah. Gua nak try tengok target ke? Dia tak target. Bro, I'm alive. I'm alive Proud also. of me. Dah tempat Z sorok ada kotak. Sebab tadi Izzy dia tak suruh cuba aku. dia kejar kurus kan. Is it a yokai? Kalau ni. Daisy duduk mana? Dia duduk depan pintu. Ya, dia kejar aku tadi. Dia kerja buruk. So Dia duduk bukannya depan pintu. Dia buta. Oh. Hantu ni buta. Can be Dia yokai boleh kalau buta. dapatkan satu lagi evidence. Ah, Tak sure ya. lagi satu lagi evidence apa. Ya. Oh ya, bilang dia kosong ya. Gosok macam hilang dah. Dia tak laju. Dia tukar tempat. Dia tak laju. Dia tak tak kat suka bawah. kan. Seperti Dia normal. Dia tak suruh, dia tak laju. Dia normal, yes. Revenant. Revenant also not. Orang makan piung. Orang satu. Shine bright. Cuba cari satu lagi evidence. Mana tu? Kalau tak, either minute Mel, ni. Yokai, Onryo atau Yuri. 4 possibility. Onryo is easy to test. But we only Yeah. have one. Tapi kenapa dia dekat? Tapi kan be a Beautiful. Dan minute sekarang also kita kan. tak tahu kat mana bilik dia. Can be a Jadi minute dia also. nak tukar. Kan? Yeah, could be minute. Yeah, true. Well. Dia tengok benda tu. Apa tu? Tak yang ni dah memakan. On the table, on the table, on the table. I can't pick up anything. Meow, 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 meow. E kan? Are you using your cursor to I'm using E, like pointing at it and C. Tacut. How to say mana dia? There's something Level. here. Dia buka lampu kan? Tu korang buka? Yes. Oh, dia I buka. think so. So bukannya Mel. Bukan Mel. Yes. Mel cannot open light. So dia I wish did he do the punya ability. Oh, dekat sini. Dekat Bilik kecil. laundry. Laundry. Kat mana buku? Okay, here's the thing. Ini 12. Let's go. Ini 11. No, Alah, buku ni tu 13. klik masuk. Dia baru pindah kot. Sebab kalau ada gosok, confirm tu bilik dia. Dia wajib. Is it in there? Ya, ada gosok. There's two dots. There's two dots. Satu. Dia tu lampu jap. Dia tengok gosok, tak nampak. Tengok. Tak nampak dah. Shoot. Yes. Kill me. Kill me. Yeah. Oh no. Sound faster. Sudah. Untuk cuba aku babi. Siapa tu? Hello? Siapa hidup? Anyone live?
Anyone? Hello? Semua mati ke? Badai ke? Sudah. Hunting dah habis. Korang? Kepam. Aku nak teka apa ni? Teka apa korang? Pantai je. Kepam semuanya. Kepam. Dia dah tahu. Di pantai je. Welcome back. Oh no. Alah. Laju orang rival ni. Lah. Laju. Speed up. Dia macam Got laju. speed up. Dia Dia macam increase speed je laju lagi. Cepat je dia increase. meninggal semua. Because I don't know much about speed in this game. But I Lalu think pernah they go buat speed up on new test tu. Aduh. Tak ada mana nak buat. Tak sempat. Cuba cari gila dia dulu. Cuba hunt. and- Main Betul. Daisy? Hello. Restarting the game. Super buggy. Okay. Kencana yo. Is- Kencana. Izzy macam tutup game dia je. Tengok screen dia gelap. Yeah, dia restart the game. Sebab dia tak boleh pick up some item for no reason. I was like, Tapi Onyo Dah tadi kami. awal-awal dia laju tau. Tiba dia slow. Dia pun confused. Tak. Macam The first time dia normal speed. yeah, Then yang last kali tu dia macam sekejap laju. Lepas tu dia normal speed. Lepas tu dia berlaju. wait, dia boleh laju kalau dia bunuh orang ke? Tak. Dia laju gila dia nampak kita lama-lama. Sebab tu aku I dengar feel like laju. player Tapi- lama. like that sense. Tapi yang kalau kayak aku tengok dengar Ghost dan tengok bawah Ami. Aduh. Cik ingat tadi Benda dah mati habisan tau. Sorry. Aku ingatkan tadi masa dah tiba senyap pasal ada bunyi. Ingat dah habisan tau. Bangunlah. Nak flick light switch. Tak boleh. Duduk balik. Aduh. Hi Daisy. Gencana. Hello. Daisy. Hello. Fine. Thank you. I'm fine. Thank you. Tak apa. Nanti kalau This mati is my banyak favorite spot. mati banyak kali nanti dah tak takut dah hantu kejar. Actually, that is one of the two game. Macam That's why I play this game. Dah tak takut. No, this game is just hurting my brain. Not gonna lie. Eating my It's okay. No, Gencana. eating hurting. okay. Sorry saya tak ready. The new Daisy. What you mean? It's still new. Orang buat apa ni? No. Orang buat apa kat corner ni? Kami daripada Jais Tak dikepit. datang menangkap. Tolong tu. Tak tahu dia dah nampak blok. Kawan kami. Oh lupa nak betul title tu. Sekejap Kita ke Kenapa tak ada title. Syai korang. Tak drama. Wow. Don't let this. I'm having throwback when I first time play this game. Tekan Toitoku. Alright, let's go. Kita macam biasa, kita ambil kita punya flashlight. Kita ambil, diorang tak ambil UV lagi. Kita ambil UV. Kita ambil termo. Tengah hujan guys, hari tengah hujan. Hujan.
Hujan yang turun bagaikan mutiara. Hujan sejuk lah kan? Dia gelap Mana lampu aku? It's summoning. Jangan nak sama-sama ni. Email. Are you Mr. Bone? Tak ada. Dah jumpa dah pun. Oh, nice. Dia found the Nice. dah jumpa dah. Very skinny pun. Hai, apa main sama-sama ni? Tak ada. Ini bawah. Halo. 7.5. 9. Where's the place? Don't know. Tak apa, Bimat. Bilik basement 2 ni 5.8 ada baling-baling. Aku dengar baling tapi aku tak tahu kan. Basement. Yes, basement. Ada freezing breath. Depends. Boleh betul kan? Yep. Yeah, free. Aku bawah tau Daisy. Jauh dia. Bawah ni bahaya siap. Ni nampak breath kat luar basement ni. Sampai rasa kat luar kot. Okay. Da da da. Macam nak letak? Macam ni. Macam ni. Jom kita bawa kamera ke bawah guys. Kita will film the ghost. Tolong delete gambar nombor 3 tu. Yang tak ada bintang tu. Tak nak. Tak ada aku je. Oh, terkejut aku. Orang kata. Jiska. I don't know but it touched in here. Again. Oh. Tak nampak lah. Jangan tahu luar sana. Interesting. I don't know. I also don't. Dia mencakap. Well, we have a lot of them. Dia main 2 bilik Kacuk lah. Tak terus. Kalau kena kejar. Cik tahu tempat nak menyorok Zee. Dekat living room ada tempat menyorok. Yeay. Dia lebat siap. Halo. Letak kamera dekat hallway dengan ni lah bilik tu. Yeah, maybe dia activity dia dekat luar. Pasal dia baru pindah masuk dalam. Lebih like box. Dalam sejuk dah. Maybe. Please tak boleh ambil. Ni apa tu? Jangan gaduh-gaduh. Kita ambil swap. Kita nak tapak kaki dia yang mahal tu guys. Okay. Baca. Dia buat apa tu? Salah pintu. Biasa. Cak. Oh, terkejut aku. Not UV. You can say that.
You. Are you here? Ayu kau faham? Oh my god, dia fling tadi. Oh, spirit. Hello. Spirit box. Faham. Freezing. Freezing. Negative. Oh shoot. Dizzy, freezing. Yo. Oh shoot. Freezing dengan spirit box. Uh, Not miss much. yes. So, Mer, Moroi, Diogen. Diogen. Dia lah pada Diogen. Dia nak main Map Prison. Dia ambil Map Spirit Poltergeist Mer. Spirit Poltergeist Mer. Na. Capture, repel. Cak. Yang gambar ke? Kecak. Pintan. Tak ada, hari tu pun e-scam. Hari tu tak dapat prison. Bimat bukan salah si. Ini lah. Nak my for tutup breaker ke? Oh ada. Tak gelap. Ni. Takut dah. Macam ni sih. Tak, I mean the light. Ya the light, ya the night, ya the color of my blood. Tadi main saya lampu buka kot. Oh. Edit kan. Ada dua je switch nak main. Dia kat sini lagi. Ooh. Nope. Dia. This is fun. Twin tengok laju Syahid. Mohai pun sama. Tolong delete satu gambar tu. Ada Oh dua ya, orang. saya lupa. Sorry. Benda Oh. fotonya pada button delete. Dia one that ada tick. Dah, Zida. Thank you. Donde. Nanti. Ini atas. Oh yeah, that's much for you too. Baby. Dah. Dude, what was that? Wait, what? What was that? Don't have idea what I will running. Kenapa tiba-tiba dah macam lucu? Kita cakap. Oh, It's not the bawah original. tadi tak laju kan? Is it? It's not mobile. Ada pin or mimi. Oh, mimik boleh eh? Yeah, mimi kan. But tak goes off. Yeah. Not mimik. Twin. A twin can spawn into place.
Ya Allah, aku tekan ghostwriting. Apa tadi? Freezing kan? Sorry. Dia speed. Mimic twin. Tadi dia laju ke slow? Aku pun confused. Slow kan? And then dia fast. Tiba-tiba Lala tu dia fast tau. Dia macam benda siap. Dia nampak kita. Apa dia ada camera? Dia satu speed je. Mimiko tak tahu. Moroi apa? Moroi kita tak ada sanity, dia laju kan? Yes. Maybe it's Moroi. But the thing is, laju. Kita tak tahu sanity kita. I feel like we did bawah setengah. Oh, nak try Amy. I tell you about Moroi. Moroi. Moroi is kepam and lot of Kepam, ability. Dia laju. But right now, if you see on the screen, we play Nightmare, so we cannot see. We see nothing. Dia itu main Yes. Nightmare, dia open je dia punya screen. Aduh. Huh? How? Custom. Oh, you... Astaga. Custom pilih Nightmare mesti ni. Toggle on. Tengok muka bayu, nampak cacat. Wih, hunting. Kejap. Yo. Tak ada apa. Kami suka. Nak Hidup make kok, ni. hidup. Oh, dia capture petugas. Oh. He die. Ke dia dapat sorok? Oh, dia ada dekat kotak tu ada. I can see dia kepala. Kami ikut. Laju. Tak nampak. How you can see kan? Laju. Laju. Oh, yang tu. Salah. Kamu kan dari... Na. Kencana. Ding ding ding. Apa weh? Moroi. Morai. Morai. Pakcik morai. Kita ngomong and then we dah skip. Konnichiwa, mana Moroi? Bawah. Welcome back. I've prepared some jobs Pakcik for you. morai. Ui, perfect. Yes, Moroi. Puas aku orang ni. Saya kena carry. Ui, saya dapat duit saya balik. Let's go. Jap. You don't Rina, what you hurry me, Rina? Rina, see me, Rina. Rina, see me. Lol. Dah cukup tu. Ambil masa nanti. Okay. Bye-bye. Ah. Keep it. Thank you for the game. Bye-bye. Alright. It's not three of us now. Yay! Mana Daisy? Kelakar. Nak bagi siapa? Gami mana Gami? Gami! Are you okay? Mr. Dizzy. Mr. and Mrs. Mr. Dizzy. Is it okay? Tadi kan survive. Okay. Kerja. Okay. Hanya otak saya sakit. Baik saya info tak apa, biasalah tu. Tak ada husni saya tak Maybe kena. No, I I'm fix all the info. I nak 100%. Oh, 5 Baru ke? kepam. Sleeping. Dia tidur. Dia nak sleeping one day, so Ya, rasa barai Miska tu. indeed. Siapa je tak bagai tak tidur satu ni. Cik. Kato mana Kato? Hello, Rina. Gini. Si kat pemain ni. Kata Menang. lah.
Dia main dengan Z. Ambil tempat Lizzie nak. Ui, cabut. Yelah, enak ni. Lepas Lizzie main. Kau nak ni je. Nak tengok kad je. Tu je kau nak. Oh, nak main Bukan. kad je. Kad susah nak cari. Tapi Honda full dah Lagi-lagi kad. dapat high. Ya. Sebab setiap kali main I pull everything. Wonder. Imek kepang. Apa Pokemon card collector. Oh, main nak email 3 orang Power. Nak Tak tu. apa, boleh. Imek. Kita kan student ISIM. Make him proud. Gitu. Yes. Yes, him proud. Jadi Ready. We are not getting the fourth question. don't know. Tak lah. Any one of you. Cuba korang DM. Dia aku. DM siapa lah. Kalau kita main Dan segame Cik Daisy ada Rena dengan Bimac. Guru paksa. aku paksa. Bimac So saya macam kena blame. Tipu lah Bimac. Saya dia blame. Siapa nak join? Diskusi persen. Tu pasal. Ada VV saja yang comel ke Pam ni nak join. Kita main Nightmare. Ambil Daisy ready je. Jangan Zin nak ambil ayah. Ush. Tu. Tengok kau nak ambil air. Kan ni nak main Look. basketball. You look very cursed on my screen. Like very very cursed. Ada orang ke? Bimac nak join ke Bimac? Mari. Mari. Kau nak di back aku main. Minta kod dekat Kuro. Dia tu. Oh. Siapa di Mac? Kata mana? Tak tahu, tak hilang. Tu tengah main story. Jadi main dengan tu lah, Ami. Oh. Tak, saya cakap Bimac. Marilah Bimac. Mari cik. Adik, mari cik. Kau di itu ni. Okay. Call. Sorry Bimac, Koli dah kembali. Maaf Bimac. Kau di depan daripada tempat tidur dia. Like, how do you know dia dah bangun? Oh my god, you pasang CCTV ke? Ya, I put one dekat corner kat bedroom dia tu. Oh my god, you are so scary. Aduh. Oh my god, you are so scary. Tinggi kualiti gadisnya. Sungguh Nak kena scam Eh. otak. Sebenarnya kita orang memang dah ada 4 orang. Lepas tu yang keempat tu Kali rehat dah datang. sekejap. Kali datang. Oh, Oli dah bangun. the OG person is Saya, family. I feel like dia masih barang lagi. Itu dah pasal. So, Apa dia tak tidur? Okay. Dia bebel lah dia. Tadi. Ni bebel. Wasti. Nanti dia zip je Bimac aiskrim dalam satu bel lagi. Yeet. Yeet yang keluar. Yeet. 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 Redecorating this. Yeet. Kalau Bimac nak main boleh juga. Kurul. Bimac main dia je keluar. Bye. Daisy? Yeet. Tahu dia? Siapa Awas, tu? Yeet. Siapa tu? Dia tak function lah Bimac ni. Nak dia. Macam je. Yeet. Ada boy. Alah Ada, Daisy. Dulu pun Z takut yang main game gini. Aduh. Bimac nak tinggal di hantu. Dah habis. Asyik takut. Bimac.
Identify yourself. Identify yourself. Mike is Identify yourself, botak. Saya botak. Who is this botak? He's called talking, I cannot hear him. yes. Okay, If you can hear us shake one time. Shake. if you can hear us not one time. Yes. If you cannot hear us, then If you can hear us, throw the ball. Good. ini Ni kena ini denda yang tu. baru kita jumpa. Wah, fast move. If you can hear us, go to Shiraki Kuro stream and tell him he's kepam. True, true. I don't think dia dengar. Kau kepam. If you kepam, pandang dinding. This is so wasting Malay. Dia kepam tu. Aduh, satu kali. Maybe Betul. dia harus bisa play tu. Gimana? I think he's turning on the mic, I think. Kenapa tu? Only can you hear me? Kali type in Kuro stream. Can you hear us? Not one time. Ni mati bertime ni sekarang. Tajuk lah tengok. Kuru-kuru. Helikopter, tarkopter. Tajuk. Aduh. We are never ever getting back together. We. It's too cold. Hai, game ke berapa ni? Wah, We've arrived. Check the alright. equipment and get Billy yourself dia to nak the best kena destination. tangkap gambar. Main parabolik. Got nothing else to report, unfortunately. Parabolik. If you can hear us, take flashlight. Cuba. Slow muka dia. Kenapa kita buat? Kita ni buat apa? Wah, macam bulan siap. Bulan. Sekejap, kenapa semua senyap? Hello? Hello? Zip bug ke? Main bug? Ah, sudah. Sabar jap. I open your guys you. Oh no. Pilih apa ni? Welcome back. There's some jobs ready for you. Hello? Hello. Kenapa senyap semua? Ada pun. Tadi Dia di tengah kita orang ke? Tak dengar macam kenapa senyap semua. Dia tadi cakap. Patutlah dia macam bug lah. Oli punya game tak catch audio.
Kuro. Tak kira. So, Bro. kau dengar ke? If you can hear me, Kuro, say Kuro kepam. If you cannot hear me, say Kuro tak kepam. Kuro, Sedap kenapa senyap ni? Tadi boleh cakap. Z, Zee boleh kan? Boleh dengar korang Okay, Zee dulu. boleh dengar. Tadi dalam Z, tadi dalam tu je tak dengar. Z, if you can hear Lizzie, Z, if you can hear me, Kuro kepam. Kuro kepam. If you cannot hear me, also say Kuro kepam. Kuro kepam. One way to do it. Kick dia. Aduh, hai. Damn, this dia punya voice ni bug lah, bug teruk. Satu sangat apa? Tak ada. Tak sebelum ni macam ni. Tahu lah. Alah. Lu. Ya. Halo. Tak tengok kau tu tak naik info dia. Hello from the other side. Tiba. Dah Discord dia dah. Apa lagi? Give up aku dengan dia. Dia punya ni voice. Game ada problem lah pisang ni. Kenapa? What happened? Ada game ni masalah. Pergi ke? Dah lah, kita pakai Discord lah. Penat lah saya. Tutup your game kan. Sabar. Oh, tak mau. I feel like police tak boleh dengar dia. Tak mau. Eventually kau faham. Oh, never mind. I can hear you now. Okay, boleh tak? Tapi masalahnya dia tak dengar aku. Kenapa pula Liz tak dengar Kuro? Okay. Liz dengar je. Kau dengar tak? Sekarang dengar tak? Dari tadi Liz dengar. Gaduh. Sekejap. Koli lah tak dengar kita. Tak. I'm so, Panas. I'm so, yeah, now I can hear. Tukar balik, Now I can tukar hear balik. all of Don't be you. sorry. No, Don't be sorry. Where you guys Where you going? Where you going? Okay Kuro, dah if ni you can hear sekarang. me, say Tacu. Kuro kepam. Hello. Did you get confused because of that? Hello. Yes. Boleh dengar Zee tak? Dengar. Okay. Dengar je. Izzy dengar je Kuro daripada tadi sebenarnya. Dasar aku buat fikir je. Let's go. Udah. Oh, Kali, kenapa tak tidur? Ada tidur. Kenapa I stay think up? I don't. 4 jam? Nak marah ni. Aku cakap dengan berjujur. Sekarang ni pun mendengar tapi semua orang rasa apa bunyi robot. Aku takut. Kamu Lain mana? Kenapa dia takut? Kenapa dia takut? kau Ni trauma ni. Jadi kenapa dia tukar warna kulit dia bertukar? Warna Zee kulit warna apa? Warna kulit dia bertukar. Tacutnya. Sekejap. Nak tengok juga. Sabar. Tengok dekat stream Daisy. Sekejap. Mana Zee? bukan kastudisi saja memang kau Ya. Sabar. apa Alah. Ya. Alah. Join the dots. Gelap sangat ni sekarang. Aku takut. Dia masih berdiri balik. Sekejap mana game. Ya tengok. Sekarang Ini boleh bagi game developer ni. Uish. Aku 2 colour. Apa naik apa tak mood naik mood. Tu. takut Apa naik mood. Aduh. Tacut. Kalau korang, Bukan cuci habis. korang. Aku tidur kat sini. Korang baju macam gelap.
Oh, Daisy percaya masa dia bentuk. Aduh. Percaya. Tapi Z gelap sangat kenapa? Bukan bayang lah. Tu kau keluar mana? Saya kena salah. Kuali okey tak tu? Ada kuali ni. Okey sekarang aku sejak kapan aku faham kejap. Memang dia gelap juga. Tak jadi baju gelap. Baju yang gelap. Gitu lah. Muka dah memang gelap tadi. Faham. Roger. Lari Miss kau. Ayo Z. Jap. Minum air jap. Lah. Roger. Aduh. Boleh lah. Clip nanti. Daisy. Daisy dah dia. Nanti clip lah Daisy. Boleh lah. Hantar kat Insim. Kau tengok dia. Aduh. Tak boleh lah. Lawak lah. Alright, kita ada Sherman. Dengar. Oh, Brian Sherman. Boleh dengar tapi apa masih kenapa tu? Chill. Everything is chilling. Chilling army. Nama apa? Chilling. Saya nak bawa ajar balik. Dia bawa ni buku. Never mind. I got a message from Nesho, dia cakap Beats to call. Tak nak. Ha. Kalau dia Han awal kan saya berlari kat dia. Baik, are you here? Cepat, mari menuntut. I cannot buka dah balik. Are you Mr. Bone? Mr. Bone tak ada kat sini. You got ID on basement. Music box. In why music box? Cak. Oh, tadi ada bunyi pintu. Kat mana? Moving door. Sini Di hallway. Hallway. Dia tak nak right. Dia tak nak right. Buku dah ada. Ni and toes. Head and shoulder. Ni and toes. Siapa kepam, dia kepam. Aku nak ambil apa? Oh, nak crucifix. Dia become Head and shoulder, ni and toes. And toes. Hallway kan? Temperature 11 and that's 19. Yep. Okay, 17. Yeah, Have you found it? yeah. Is it here? Yeah. Oh, dah ada tanda tanda. That tu that they'll be like extra scary. Head and shoulder, ni and toes. The darkness built you. Ya Allah, terkejut aku. Ada step. Aku risau. Are you here? Are you there? Oh, Are you here? Are you there? Are you old? Are you young? Are you here? Are you there? Are you old? Are you young? Are you here? Are you there? Are you old? Are you young? Are you here? Are you? Do you love me? Sarang hai. Oh, tiba. Are you here? Are you old? Are you here? Are you there? Are you here? Are you there? Tak ada. Close. Oh, nanti dia buat seni ke ni? I don't see orbs. Orbe is
Sibel. Baca. It's your turn. Apa yang korang buat dalam kamera tu? Is there any evidence? No. Bapak laju jalan-jalan. Oh, my phone. For now. Nanti ayu kepak. Ih, dengar ada apa? Apa tu sini? Apa? Apa? Tak tahu. Dia tutup mereka ke? Few months. Inilah. Spirit box. Spirit box. Alright. Kita spirit box. Okay. Spirit box. Nak tukar teks lah. We got spirit box. Lepas box tu itu saja yang diperlukan. Nak Amy patut ada satu lagi kan? Just spirit box je lah boleh dapat. We want more. Naiknya biasanya. For safety. Spirit box. Ops, tak nampak kan? Ops. Sedap. I will get. Apa pelakunya? Ini kamera. Baca. Sensor tu masuk apa? Mana? Tadi dia penuh tadi. Dekat foyer tu. Hunting? Oh tak. Sound sensor lebih dengan bunyi dia. Temperature tu. Aku dengar kurang ada tengok tu apa hantu. Wait. Is it temperature? Oh. So. Fine. Waiting yet? Wait. Kita sedang ya. It's for something at the kitchen. Huh? It's here. Throw something? Kitchen? Yeah. Okey. So pergi dia tu. Give me another back kalau ada penat. Give me. Aku tu boleh dengar. Ya mungkin lah. Aku ada. I don't know. What is it? It's not a rave. That's one's for sure. Dia tutup candle lagi. Dia dah blow 2 kali tau. White light. Dia buat on your taste tau.
potato. I wanna go home with Mr. Potato. I wanna go home. Dia jelas kat bawah. No. Oh, Dah kan. yeah, actually I want Kali nafas dia berbau. 0 degree tadi. Sekejap. 0.3. Negatif. Alright. Freezing. negative. Ya, temperature. Oh, No! Wait. Dia tak sempat keluarkan smudge. Well, hello. hello. I forgot about my mic again. So, yeah. Nampak kamu live depan. I feel like it's on you. Unreal. Kalau Unreal dia akan suka dari baca. Linking tak juga. Siapa je survive? Di sisa masih corona. Mana juga dah tahu. Yeah, I feel it's on you. Dia tak laju. Dia normal speed je. Mimic Okay, tak ada kat orb sini. tadi. There's no orb. So, Saya nak bawa this picture of dog. pen. No, I feel as zoo. Don't need lagi ke? Apa hidung dia macam ada plug. Siap. Bro? Oh wait, I put they both. Huh? Polish, kau yang di Z. No, and you reply me. Kita tengok dia buat apa. Totally sebab I put my toggle. We die kali. Die. Okay. Cara. Kali ni sorok dekat kitchen ni. Dining Welcome. Thank you for the headband. We man, sorry. There's nothing. I mean, there's nothing. No, the circle. No, Middle of there's your nothing. screen. I mean, there's nothing. Have that thing. Kita tengok apa dia bincang. Option. Go to the game. There's a cursor. You can put different color. Tadi Zee dah tutup dah lampu. Tapi itulah tak sempat nak buka smudge. Cursor. I mean, Buka smudge dengan ni. Ni go to machine. Tutup mic. Selalu tutup mic. Yang tweet apa ni even though you change Spray dia, the cursor, spray. dekat sini. Ya. Notice me, senpai. Notice me. Notice me. My setting. I don't know. Notice me, Did you senpai. already check the setting? The game? No wonder. Spray apa pula? Ambil lagi bagi hadiah. Gambar ni, gambar apa pula ni? Ni gambar apa siap? Too low. That thing's too low. That thing. I put 100 more of it. Okay. Pak tu. You already know. You already know.
We got glasses guys. Our mug. Eat je. Kenapa kita makan dua? There's a reason. Hello, boleh. Now. Do you know what is it yet? I can't go. No. Gambar deh. Go back. Boleh. Kali dia panggil hang. Kali. Baling benda. I saw it on the camera. Baling. Laju sangat. It's so big. The thing is so Aku tak boleh dengar langsung. Aku terpaksa mengharap dengan terpaksa mengharap dari stream saja dengar. it's not. Oh wait. Dia apa? Oh tak. It's normal. Normal. Boleh. Ya? Ya. Korang asal. Kita tak apa nak communicate betul. Tak, kalau aku tak boleh dengar suara dia. Dia asal? kesempatan aku hadir. Yes. Miska dah tersusun dah kian dia. Tajuk. Kuro. Why does every time Z buat on your test mesti on your Nampak gambar anjing tadi. I don't know what does that mean lah. And shoulder, knee and toes, knee and... Cuk semua. And shoulder, knee and toes, knee and toes, knee and toes. Why am I still alive? Still alive. I should be dead by now. Ooh, there's a cup of tea. That's hitting high. Like a pump. Wah. Betul. I'm so good like actually. So, did the purchase spirit box? That. It was freezing just now. Z check. It was at negative something. Kuro tak dengar Z. It's freezing. Spray My bomb freezing. I saw nothing. Let's test more on the bit. You don't do the test alone, like leaving me. If anyone die, it's gonna be me. You can do it because No. is it here? That's the question. Rasanya It's not. tadi masa Z main lighter tadi, dia blow dekat lighter Z. Kau dia memecek Shrek. Aku macam Shrek. Mana tu dalam motor. Ni I have a picture of a dog. Wait, can they do that thing? Yalah, I die here siap. My body. Tak kenapa dia letaknya. Oh. Dia boleh deteksi. Sebut tadi orang. No, mati. Allah, mati member. Mati dulu. Hai semua. Yang Cana yo. Dia dah pilih kan? Dia twin. I've prepared some jobs for you. Is laju ke? Aku tak tahu. Hello? Oh my god, my game. Oh my god, my game.
Tak tahulah. Tak boleh dengar tadi. Lepas mati baru boleh dengar. Aku takut. Tu lah. Ada orang Oh cerita. my god, my game. Hello, do you guys hear me? Ya, boleh. Boleh dengar. Ya, boleh dengar. Ni, Boleh ni. dengar. Ada Tapi macam biasa. bunyi screen ni, korang dengar? Bunyi apa? Pergi screen. Bunyi kan kat screen tu selalu bunyi macam keluar yang potong-potong kan? Oh my god. Let me let. Ada sikit lah. Allah, tinggal kita berdua. Lah, tunggu. Okey, tak Your tu je. professionals. Tangguh wakil Iwansen. Ya. Sorry, Dewa. Saya nak Sekejap kau lihat? Aku tak tahu apa benda. Sabar sekejap. Zee cakap dengan orang kat Discord ni. Sakit Get Gencana yo korang. No. Mana? Ya. Kenapa yang tu tiba-tiba tu mati? Sekejap Koli dorang restart. Kenapa hang putih sangat Koli? Tak apa. Pada dia putih siap. No, the thing is, Putih. wala dia. Over the way. Oh, aku tukar. Sekejap Kuruhan tadi cleanse ke? Ada sebab Zee tak guna smart stick, dia mati. Koli yang guna smart stick ke? Yes, ada tadi kuda plastik. Oh, dia ada. Tapi masih juga tu. Ya. Tapi ngam tu tadi tu the twins. Jadi kurun awal-awal lagi Slow kena. twins Ya, tak tadi macam ada slow twins. pun. Tak macam slow pun. Popular sport night ni kan. Biasa je. I already suspect it when dia tampil kat tempat. Yes. Sikit. Tiba-tiba Apa, dua-dua sampai. mati. Dia tengah main dengan motion sensor. Like, Aku tak pernah tidur. Okay lah tu Kuru, at least you got suspect. I don't think anything. My brain is empty. No hal. Boleh. Mana Koli? Kali itu bak. Game ni bug tiba-tiba. Kenapa banyak bug? Leli. Nak Leli lah memang lah. Isim nak main lama lagi. Isim main Royston. Untuk dia merasai kesemua bug-bug ni. Isim never fail our fate. Isim main macam senang. Dia dah main tier 1 equipment dia tu. Main Nightmare. Bapak. Meanwhile us. Ini apa ni? This what's that? Ni slow ke ni laju? Kena orang. Is it fast or is it slow? Alah, I mean, Macam sama. tidak. Apa dia? Apa hebat ah. Ozzy. Jangan professional lah. Gencana ting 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 ting. Gencana. Challenge specific I provide. No cost. Ni challenge ke? Apa challenge? No. We do professional. Cik tukar. Kita tak. Kita Aku punya prinsip. ni putih je. Dia tak keluar. Si punya Keluar. I think sebab lebih setengah empat Okay. sekejap ni. Bug. Welcome back. Very bug. Prepared some jobs for you. Let me do lebih bawah jap. Looks like there are others out there in need of help. Okey. Rojak. Rojak kampung. Macam mana nak jadi instinct? Cuci tu. Dia ada berapa ribu gameplay password. 3,000 kan. Kena jadi macam dia. Meanwhile us. Struggling so much. Kicana yo. Okay. Apa tu? Even apa difficulty punya tu pun tak boleh tukar tadi. Zibun ni. Game B, no game. Kau dia ada Blood Moon.
Ding ding ding. Hello, hello, hello. I already give the code to you guys. Hello, hello, hello. Halo. Mana nak kau? Hello, hello, hello. Aku nak sound sensor. Sound sensor je. Tak pakai wifi. Boleh upgrade sebenarnya. Tapi saya sayang duit saya. Macam mana ni? Headgear berapa mahal tu? Headgear 10,000. Kenapa sangat Bimek tengok ada dalam structure. Bila design dalam structure Bimek tak tengok. Zee punya level 69. Hello, min soldier. Sorry guys. Macam Okay, so small house easy, right? Dizzy. Dia lagi. Dizzy. Ya? Tak apa, nanti Dizzy suruh kurung main game yang Dizzy nak. Tukar race. Tukar race. Gelap. Dizzy lagi gelap. Tengok Bimek tengok si. Jadi gelap. Tengok bila dia berdiri. Dizzy Dia pun cuba gelap. berdiri. Oh ya ke? Cerah. Tak salah. Tengok tu gelap siapa. Dia kenapa Hancur. dia? Oh, kita main kulit warna. Ini stage bola perempuan. Dizzy kata nanti kurung kena main Dress to Impress. Huh? Dia Apa je game Dizzy main lah. Stardew. boleh. Boleh kan kejap. Ready. sorry for the We can wait. do this guys. Kita ni student IMSIM. Aduh. Come on guys. Kita Tukar boleh. tadi. Student IMSIM bergerak. Tiga-tiga. Apa Easy. siapa? Okay, go. Dia tak sengaja ambil kunci. Macam mana nak campak kunci? Don't Macam worry, mana don't nak worry. letak kunci? Ambil je. Tak apa. Ambil dia. Just for him. Dia tak nak bakar crucifix kita. Tiba. It's not very Alah, tak Why biasa. then? Tarot card susah lah. Kenapa? I go check apa stay. Mr. Bond. Mr. Bond. Aku lah. Mana bilik ni? Banyak orang di balik bilik siap. Hello. Yo. Dah jumpa bilik ke? Mana bilik ni? Mana bilik? Oh, mirror. Let's go. Mirror on the wall. Pasal je ni atas. scary. Dekat bilik ni ada bilik.
Hello. Oh, dia kejap. Okay, okay. Ah, dia tulis, dia tulis. Oh my god, man. Buku-buku. Laju lah dia buat. Kan. Terus saya ke pump. Dia akan jawab. Oh. Buku-buku. Please I hope that I want Diogene. Give me Diogene. Suka Diogene. Active killing. Spirit box. Spirit box. Yes, we did not detect one. So, Diogene please. Tadi spirit box dia kata trying to killing. Dia nak bunuh Z siap. Dapat dah already. Dapat dah. Do you get dots? No, spirit box dengan berapa tadi? Writing 2 je kan. Kita main apa ni? Nightmare ke? Kita main Nightmare ke Professional? Professional. Professional. Ingat Nightmare. We die many times in Nightmare, so. Alah. Ada betul. Tak apalah. Kita practice lagi. Get to know the ghost punya ability much. Betul. Dengan spirit Diogene. Oh my. Bencana. Zizi. Try ambil candle and prevent your sanity jatuh. Kita ambil candle. Tengok kalau mau 5 kan? So kena pakai candle lah. Ya, candle. Duduk sini je ke? Aku tak tahu sangat. Oi. Tahu je kot. Tak tahu. Mana puluh? Terkejut Oli. Balik bola. Bola. No. This one fast. Yeah. 1.5. Should be here. Kita tak dapat apa je dah. Oh, ramai. Oh. Mana dia? I don't have gambar. Dia kan Oh, ni. Dekat tangga. tangga. No, ya. Bismillah. Tu. Alah. Camera. Willy. Hello. Ju. Ai, apa yak siap. Tak ada. Aduh. Reinforcement. Nur dah full dah. Sudah. 50%. Ai, dah tak ada benda yak. 5 ni. 5%. Belakang member. Faham. Koli je lah. Kenapa Ju tak yak? Ju, pergi yak. Mana dot saya satu? Oh, tu. Aduh. Oh tu. Ju dah balik dah Ju. Kali kepam. I don't trust myself. Kenapa dia? No, I'm just bringing smudge. Don't worry. Oh, sampai kena. Ju pergi mana sebenarnya Ju? London Kita cepat-cepat balik hotel. Rehat kejap. Esok berjalan cari makan. Ya macam
rating baru. Baca. Hello. Kan? Tu rating baru ni. Apa? Dekat rating board. Mana rating? Ni. What you mean by? Dah lama. Is it freezing? No, Belum. 3. Negatif chat. Oh, freezing eh? Apa je? Apa je boleh? Ya. Post off. Zoom zoom. Laju. Oh my god, dah mati. Nampak? Tolong mati. Udin. Who die? Oh my god, siapa boleh tangan ke aku? Miska. Tanda bulu. Wait. How you survive? Yeah. You standing there, right? No, yeah, I was sitting. Aduh. Okay. Daripada game tadi dia tak duduk kan. But I was like, I survived. Udah ide Collier senpai. Collier senpai die. Oh ya, dia pun nak buka mic. Collier senpai die. I feel like quite laju. Laju awak masa Hanu. I feel like macam laju. Tapi lepas tu time lari tu dia tak dengar dah step dia sebalik ke bawah. Oh. Laju Moroy? Dia tak ada laju. I feel like macam laju lah. To be honest, I do feel like laju. Tapi tak tahulah. Kita kena ni lah look dia nak tengok. Oh, dots. Oh, Ya, dots. Jin. Oh. Bye je tu one day. Patutlah dia jumpa. Kau mati ke Jin? Apa? Jin. Power of 50. Itulah yang kali loop. Ni berlari. Rio Jin. Tu macam pelik Izzat. Kenapa? Tu dia. Dengar Ustaz dia dapat Kita kena penakut siap. Tak. Resident Evil tak ada tadi option dia. Aku suka hati je. Apa dia punya evidence tadi? Spirit box rating dots. Okay, dots. Rating and dots. Oh. Jom. Dekat gambar dia. Gambar siapa? Koli ke? Kali tengok dia. Tak gambar badan dia. No, gambar tu. Sekejap. Ada ni. Meow. Selfie pose. Tapi je cepat. Aju happy holiday Tak in. gelap. Tak tahan. Buang gambar siapa ambil gambar tangga. No, I think okay, I know why. I think this is Koli right here. Okay. Saya pegang dia spawn kat mana? Dekat tu lah. Kat tempat tadi tu. The one we. Dia tak makan crucifix. Oh, dia memang tak nak makan crucifix ni. Video kesan dia. Oh, nak kesan. Kau. Mana kau? Ada semua lagi tak? Baker off lah. Dapat. Apa dapat? What is that? Oh, terkejut aku. Ambil gambar. What happened? Main Vasmo dengan penakut macam ni lah. Macam ni je lah. Kuro gimana Kuro? Sekarang kita tinggal Kuro. Bye-bye Kuro.
Tak tahu jawapan. Apa dia? Kenapa dia masuk-masuk lagi? Sebab dia suka main dengan Diogen. Tak ada Diogen ni. Dia slow je Daisy. Dia kalau dekat dia slow je. Slow je. Slow je. Dia suka main-main. Ya, dia suka main dengan Diogen tu. Dia suka bully Diogen tu. Siapa Diogen? Selalu kena bully. Patutlah dia gelak dekat Koli. Satu dia Diogen tak boleh, kita tak boleh sorok. Dia memang akan jumpa. Tak, tu sebab Koli mati. Sebab Dizzy tak menurut. Dia duduk je kat tengah alam tu. Ya Kuro, kenapa tu? Kau terkejut aku. Dizzy mati bagi kau. Ya? Apa? Biar dia. Alah, tak boleh nak tengok. Ada no. Nak main kat sini. Wih. Kepala. Dia hidup lagi lah. Mah dia je. Kalau kurung mati, kalau kurung mati kita ketawa dia. Juga kalau mati dengan dia je. Macam. Tengok mimik. Ayo. Kurang kepam. Hidup ke tu? Dah keluar. Masih hidup lagi dia nampak macam slide dia. Memang lah. Hidup lagi. Apa perasaan main dengan Dio, Jin? Kuro. Apa perasaan main dengan Dio, You Jin? should ask to Koli. Kalau nak ask Koli, kita kena balik. Diogen Koli. Diogen Koli. Welcome back. I've prepared some jobs for you. Oh, kita tak jumpa pun. Koli okey Nakal tau Kuro. Tahu kata belakang. Mana Miska? Apa dia dah bunyi lagi kat Daisy? Apa perasaan anda? Kenapa tangan anda gelap? Macam Ali Cino punya tangan. Macam. Solicito. Aku tak tahu lah. Aku habis nak pergi tolong bagi kabar. Salah lah juga. Apa salah? Nan, the funny thing ni. Apa dia? Yes, I know. Dia you Yes. Yeah, aku tahu itu lagi aku bingung tu how it's a new joke. Dia cakap, I smell Koli first. Koli has come this way like. Dia nampak Koli dulu. Dia si. Apalah, faham. Padahal Koli dalam pintu tau. Kena masuk bilik. Daisy duduk like literally depan pintu bilik. Luar bilik. Dan dia kejap Koli dia. Bukan apa lah, biar macam mana situasi sekalipun aku main game ni, kenapa aku benci, aku juga yang first mati ni, biarpun macam mana. Dia bau Koli. Koli tadi dia mati juga, jangan risau. Alah. Benar. Don't worry, demonologist you can call Tak me. apa, lepas ni Z lah. Yes, volunteer jangan risau. bunuh Kalau diri. dia Apa? nanti kalau kau demonologist aku pergi boleh kau siap-siap. Acuk nanti dia macam carut dalam game tu. Dia kat hang. Tak boleh cara. Tak boleh cara dekat game tu. Ya. Tahu.
Yeah, we need to accept the person. Daisy. Daisy kat situ lah depan tu. Depan finish his car. Dia pergi belakang lagi ditanya. Aku rasa kau ada dua different version of Daisy ni kan. Daisy di depan je, kau pergi ke belakang Daisy Sebab selalu Daisy menyorok ke belakang. Kali kat depan. Ya, selalu di belakang dia. Aduh. Apa? Ah. Yelah. Dia pergi kat situ. Tak apa, Daisy di sana, aku di sini. Tak apa, aku di sini. Sama. Ada ni aku dua corner. Pergi mana? This is boy corner. Yeah. Why you were looking for? Kenapa kau You want to continue to play? You say your head hurt. ya. Boleh lah one last one. Last one. One Okay. last Last one, one we make okay. it fun. Okay. By making it fun, we play at this place. That's not fun. What do you mean? That's the opposite of fun. Oh my god. That's the opposite of fun. Do you look at me? Look at me. I want you to tell me how is this fun? Yeah, look This at is us. cool. Back over again. It's Go. like Jadi jarang kau main Us map ni. So finding the room gonna be hard. It's fun. Yeah, I know. You're gonna hear me scream and I'm gonna be there first. You watch me. That's the fun. macam lah kau orang. Saya ikut je ni. Ikut je. Kita main Brownstone High School. Let's go guys. Jarang main map besar. Halo. Finally for once aku boleh dengar. Aku tak buta. Tak peka Abin. Alah Sorry. Bimac. I have a bad news for you also. Kita ikut kurus. Habis apa hal Block Moon? Siap. Dah pun dekat school. Mari pergi. Mari patah balik. Tolong. What is that supposed to mean? This is very fun. I don't wanna. Yeah, fun. Fun. But moon no. This is like, ada Kenapa tak? Bimac. Kau cakap fun. Kau cakap fun. Kau cakap fun. Tadi No, cancel Bimac. No Block Moon. Block Moon tiba-tiba muncul ni kenapa? Ya. Oni Chan. Basically Nah. the ghost ran faster and everything. Yeah. it would be fun. Lagi I want susah. to die first, you know. Oh tapi No, Daisy you're not banyak gonna die survive. first. Surprisingly. Daisy banyak survive kali ni. Ada, dia banyak semua. Tak tahulah. Setiap kali orang kejap, Daisy tekan C, Daisy tutup torchlight, Daisy pandang bawah. Survive every time. Betul ni. Ada even border to find closet. Ada even border to find closet. Bilik ke apa, I survive. Maybe no mechanic. Tak apa. No mechanic in apa semua. Tak apa di sini. Aku masuk dah. Aku di sini takkan yang first mati. Aku dulu yang mati. Tak apa. Aku akan ambil ini title dari Daisy. Koli, you need aura like Daisy. Aduh. Aku tak boleh. Aku Koli, bawa orang pun tak ada boleh. My macam motto is if I cannot see the ghost cannot see me. It's a good motto. Atau tengok bawah. Bawah crush Ada lampu border tu ah. masuk closet. Duduk kat For me corner. it's still funny how Daisy. Yalah dia jen yang di sana, Daisy di depan yang di corner buka mata. Tak nak Misalnya Daisy, bukan aku juga round lah. tu je. The round before so Daisy tak menyorok. Daisy literally depan pintu. Ya terus betul tengok lah. bawah lampu tu. Five.
kat Tanglewood dia suka duduk kat pintu utama tu. Kato. Welcome readers. Kato. Ayu Kato. Apa khabar everyone? Oh, lambat. Kata Ayu Kepal. Welcome raiders. My name is Zila. You can call me Z. I'm a half human and I'm playing Phasmophobia. This is the Hai, my welcome partner. kita juga, Bang. Yes. How was the stream, Kato? How was the story? Habis story dah, Kato? So, What you bong me for? No. Tak boleh makan. Tak boleh makan. Aku tak boleh makan. Marilah mari kita menari. Okay, kau blok. Snow. aku takut kalau aku boleh dengar sebab Blood Moon saja. Kalau pasal Blood Moon aku boleh dengar aku maki Hamun. Chill. Ai, Kato, why you bong me? How was the story? Kato, best? Aku pergi taruh dulu apa. Aku rasa susah lah kalau ni. Main. Aku tak nak. Can I use parabolic? Can I? Okay, aku tak nampak mana aku ni. Can I parabolic? Macam konten. Alah, mana turret? Oli, are you here? Ben. Si Kuro pergi taruh kamera di situ. Waker is on. Baca. Aku tertaruh mikrofon. Itu. Uish. Masuk bucket. Aduh. Baiklah apa-apa yang ada. Mana jalan? Jalan dia penat. Ayo bang me for. Mana tahu tiba ada orb kan? Tengok kat sini. Hey Daisy. I found it. Where? It's on the right side of the hall. It's First floor. Yes, first floor. I've put the EMF dekat depan pintu tu. So you can... Apa tu? Mana? Don't make me come there. Aku risau. Oli. Oh my god, Z. Kat mana ni? Z tengah ni. Apa lagi tak tahu. On the right. L. Sini ni. Ni. Tahu? Dia cakap on the right. Lepas tu dia cakap letak EMF depan tu. Dapat minta maaf kepada kreator. Oh sini. Kejap aku. Sorry, kau ni. Su? Dia dah dekat ni. Tak tahu. Kat mana Miska? Mana? It's on the right side. Yelah dah right dah. Lepas tu Tak cukup right lagi ke? Tak cukup right. Oh ni. Kalau tak tahu Bila Is it here? the okay. open Ada EMF ni. Okay. Tak je. Dia bawa lagi. Oh ni. Tak tahu ada dalam tu apa. Freezing kat dalam. Is it? Macam freezing tapi tak ada. I don't have the temperature. Anyone bring the temperature? No. Tak boleh.
Bimek esok Z nak kemas bilik. Pagi, malam free kot. Sini. We got Obis. Apa? Gombios. Obese. The ghost is obese. Kuli. Orbis What's up Yes. Rojak. Obesity. Gosok. Okay, mesti mimik. Tak ada. Alah Mimo. What we need? A spirit box. Dia dah ambil sok lah. Oh, dia dah ambil sok dah. Vivi kat sana ada. Dia kejut aku. Ke pam. Sing another song please, Guru. Dia tak auto. Oh, you know. You remember? Bimek apa Bimek? Oh, terkejut aku. My Terkejut siap. God. Ada cleanse area. Boleh, skemi anda di depan kamera. Beg your pardon. Oh, nak You ajak are very game. handsome in the camera. Tak sure kot. Maybe esok Zee rehat lah. Maybe Zee rehat esok. Sebab yelah dah berapa hari dah duk main game bersama-sama. Dia terusol tapi dia tak pijak-pijak. Oh. Interesting. Dia tak pijak. Arif, ayo. Oh, patut ambil motion sensor. Tengok dia pijak tak. Katu pula kuruk kepam. It's freezing. Alright. Freezing? Negative? Yeah, negative 4.6 What's about now. Dah lah. Negative 5.5. Take there. Levelnya Oh, onyo. terserah. Ya. Oh, tak ada. No, it's not. Oh, it finally started on the salt. Yeah. No UV. It's not, But it's not. Ray. It's not. It's not Ray. right. Ultraviolet. Bukan ultraviolet Yeah, let me try to. Okay. Are you here? Are you Is that double touch? Mau pergi the professional. Kenapa pula aku jangan sebut nama aku, tolong, aku tak nak. Touch. Are you top up? Are you top? Mister, Okay, Oriel. Are you here? Okay, Banyak orang aku je yang kena, apa salah aku? so you. Writing Oh, you got. Well, we better. Lari. Yeah, we better. Lari semua lari. You better what? Finish your sentences. It's Revenant. It's Revenant. It's a freaking good. Metaphor. What? It's Revenant. It's Revenant. I It's know, Revenant. It's Val. Revenant. Why and how? Revenant is very fast. Holly? Holly? No. No, lari. Never been to Titibo. No.
tak dengar pun dia. Nak pergi tandas. Never mind. I'll be fine. Hati. Aku mah. You're so tired. Okay. Lari. Lari. Yeet. Miska Nakal. di depan pintu dia tutup Nakal. ni pintu dasar. Apa? Chiraki ke? Not My surprised if it's God. Chiraki. Ya tak bawa smudge. Lepas tu dah badan lagi tu. Actually, I don't know what just happened. Kanting tadi. Ada benar. Sekarang. Kalau nak tahu ya Revenant antara salah satu hantu yang bila dia nampak kau dia akan jadi lagi 2 kali ganda lagi laju. So dia akan terus tangkap Daisy. Oh, Iya. I should let it. Dia macam, wah ada Daisy sayang. Wow. Iya. Nyeong terus peluk sejati ah. Aduh. Ni kenapa diam? Mute mic sampai tak boleh cakap ke macam ni? Oh wait, I've been talking to myself. Tuan. already. Tadi Ya, pun ya. Z pun macam ni juga. Sekali Z lupa nak toggle. Voice Aduh. push tu. Buat toggle. Tadi nampak Z kat atas tiba-tiba. Ya je kat pintu. Lepas tu dia tutup. Alah macam lari. Lupanya Z mute. Better what aku pelik aku menunggu lagi. Apa? Okey, aku bertunggu dulu. Tapi kau ni Nasib survive juga kan? dengan strip. Itulah tu. Ya, for once. Ella Barton. For once I've survived. You Sebab saw aku- something sebab apa interesting in the first photo. First photo. What do you mean first photo? Oh, no. Voodoo doll. Satu je foto. No. Tak. Yeah, Wonder why that thing kan. Macam mana? Oh, Siapa ada chicken. ada orang main voodoo doll Ah. No wonder. No wonder. I wonder why. Patutlah dia lari siap. Sekejap, lupa pula. Betul aku. Cicau. Macam mana dia tahu nak han? Dia macam dawa pun dah lari. Selamatkan diri sendiri. Dasar aku tu. Ayah. I wonder why, I wonder how. Kita nak buat apa lagi dalam? Gambar. Ya, gambar. ambil gambar. We need more pictures. I take so. Tapi Bimek kalau main Stadio ni lah sini lah. Dia boleh join Stadio. Stadio je dia akan join. Slow lah dia lari. I wonder why, I wonder how. Tolong si Dor tengah nyanyi ada shelter. Tinggal tu. Ya. Foto. Hello, saya bawa salt. Nice. Masak. Oh, macam mana nak tangkap gambar the ghost?
Aku tak tahu siap. Tapi aku tak nak. But Collie, the money. Tak, Oh, bun-bun the kita money kan is ada good. bun-bun. Aku ada- Ada nak pijak sini. Oh ya. Aku tak tahu mana bun di sini. It's a big Oh. piece. Oh, dia pijak. Nak cari pun kat sekolah ni tak apa lah. Yang depan nak jumpa. Kalau ada jabut tak apa juga. Yeah. Nak berapa foto lagi? 4 lagi. Oh, tu. Oh, tengok. Dua picture. Is it dua? Satu je. Interaction dengan Interaction sama burn. Bronchitis. And you can take the picture of the writing also. Oh ya, mana writing? Now, Sekarang one ghost more. lagi. Tapi lebih silakan. Aku retire. Bye bye. Sayonara wa nakamana ni na Gimana tu? Here you go. Nah. Tapa aku tengah pegang. Ya. Okay. Kita dah kat Aku pergi ujung selamatkan siap. kau. I summon the of you kepam. Wait, we are. Oh, dia pijak. Summon the- Kau nak ghost photo ke? Dia pijak lagi. Ghost photo dah. Dia nak sangat ghost photo. Daisy kurang nak ada ghost photo. Daisy hang bug ke atau ni? Dia tak dengar. Dorang tengah jalan. Kali mati. No. Dah behan eh? Dah behan ke? Dah. Dia betul-betul orang pertama mati. I am safe outside. Wee. Mana? Eh, Daisy mana? Daisy? Oh, dia kat depan pintu. Dah. Dia dah keluar. Okay. Macam mana kau dia mati? Tak. Mi dah dapat. Tak dapat gambar. Satu. Ya. Collie dying with domain ni Collie. Nampak korang jalan ke arah ni. Lepas tu Gerak je kan? gerak je lah. Daisy tak dengar ni. Daisy punya mic. You are the great survivor. Indeed. Tapi betul lah Collie memang mati setiap game. Komen ni. Komen Collie. Collie kepom. Komen Welcome back. I've got some jobs ready for you. Pun tak ada. Kau nak tahu dari aku punya perspektif. Aku Ah. nampak kau mau pergi ke belakang, kau pergi undur belakang. Aku terpaksa pergi buang lagi satu terus apa tu smart stick untuk kau. Dan kau pada aku begini. Sanggupnya kau. Fiska. Sanggupnya kau. Sanggupnya kau bro. Aku.
Aku I akan thought ingat. you already went to hiding. I was like, okay, well, I'm gonna die first. I'm still alive. Ji Political sampai hit. sampai kat pintu dah lock dah. Macam alamak anting ni. Aduh, hai. Rasa-rasa. Apa perasaan kena kejar dengan kelajuan Amat Max speed tu tak best. Ya, Nasib baik. aku je dari tu bilik tu terus. Nasib baik bukan Black Moon ni. Black Moon tu. Kalau Brahman tadi tu memang maki amun lah aku. Tak nak. Bagus-bagus dua kaki je berdengar macam 12 kaki bergerak. Kencana ya. Kencana. Kencana. Ding. Tapi tadi thank you for the game tomo Thank you for the game. Pening you je tengok. Iya, domo. Iya. Domo. Iya, so. Iya, so. Iya, arigatou gozaimasu. Arigatou. Sampai lantai ni bu. Yorishiko. Yeah. Kecil. This okay tu. This okay ya. Kencana yo. Kencana. Apa bala dia. Lihat. So Sunday. Sunday, Monday, Tuesday, ulala. I was not jauh daripada Koli mati tadi. I can hear Koli. Oh, is this ah? Oh, yeah. Dia suruh balik I said, oh, kat shit. tangga tadi. Me Ayo. I went upstairs to tengok, I'm still alive. How? I thought benda tu dah kejar dah. Daisy rasa datang kat Daisy. Cuma Daisy buat strat. Daisy kan. Dia ingat awak tadi Daisy mati tau. Sebab bunyi dekat dengan Daisy. Memang dekat pun footstep tu dengan Daisy. Tapi tu lah strat baru. Dia memang nak Collie je. Dia tak nak Daisy. Ya, betul. Thank you, Koli.こちらこそだ。いや、ありがとうございます。Memang pelik lah sebab macam aku bilang tu, kalau lepas update ni, memang aku start dekat di level ni 63, 62 ni. Tak pernah langsung apa ternaik. Ya, Easy Di sini spray dah datang, aku mati dan aku risk quit dengan game. Jangan lah. Easy nak level 70 dah. At least you're higher level than me. No, what do you mean? Oh, kinda. But only that. Only like a few more. Memang That is, it will be moving. Popular senang jatuh kalau dapat tu. Dan kalau lagi people bagi aku mati, ya boleh tu senang tu. Yakin. Yeah, you're my body shield. Yes. Aduh, hai. Okay. Thank you for the game, Z. Thank you for the game. Thank you for the game, guys. Thank you so much. Thank you. Tak habis-habis. Arigato. Koli cek. Please do terus. Alright. Okay guys, that was the game. Oi. Aku dah sambung stream apa? Don't know. I wakaran, I don't know yet. Yeah. Sama wakaran naik. Kami tak datang pun Shumzi. Kami tak faham. Kena hang. Bimek. Thank you Bimek. Tengok Zee sampai akhir. Cik. Nak main game ke? Nak aku 12 lah. Tak apalah Zee end lah. Zee nak banyak nak buat benda.
Pukul 12. Ni nak sambung, nak buat daily lah, banyak lah daily. Tak siap. Kencana. Ting ning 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 ning. Aku nak main Valo, let's go. Tiba Valo. No, Stres. Pening kepala. Awoi, ni nak termuntah lah ni. Dah. Jom Valo, amboi Bimek. Bimek kata jom. Mino stinky. Now you are very stinky. Kuro dengan kucing kat Stream Z tu macam sama colour. Macam adik-beradik. Mana kucing? Asap. Dalam Stream Z. Oh. Kuro Jamaan. Cuba. I've been the cat all along. Hai, ye Limi, what's up? Bimek tak tidur lagi, Bimek. Bimek nak tidur. Tapi hari ni Bimek bangun awal. Selalu dia pukul 12 baru bangun. Tadi pukul 9 lebih dia dah mesti Daisy. Wow, apa tanya studio? Daisy Bagus tanya dia soalan. Dia dah jawab dah. Oh. Awal dia bangun ni, Bimek. Jarang-jarang berlaku. Tapi dia memang selalu tidur lambat tu. Kadang aku 4 pagi tiba-tiba dia Discord. Kejut saya. Tu dia main dengan Luffy sampai pukul berapa dah. Valorant. Waktu tu dia musim Valorant. Tak, dia dah habis dah Battle Pass tu, dia dah tak main sangat dah Valo. No wonder. Kan. Dia tak habis lagi. Bimek punya tu dah kena spoil. Valo bila bukan sekarang lah Mimek. CN kot kepala peninggal sebenarnya. Dia tu. Ini tak macam tak perform lah. Talia cakap dengan Insim. Saya studi Insim. Tak perform lah. Tadi baru happy dia cakap we are student in sim lah mati banyak kali. Tak boleh. Kita kena tengok lagi video dia banyak. Tapi dia suka stream malam lah. Ngantuk lah. Memang lah. Mana ke? Alah. Cik. Dekat Malaysia. Itulah. Pindah sana. Pindah sana. Thank you for the love, Bimek. Banyak love dia. Love you guys too. Valo, thank you for that pet. Ada my brain also nak burning. Tahu kuro tidur tiba awal lagi. Kuro tidur. Kan? Saya sebut siap. Damn. Hai Lime. Ayat dia. Ayu Lime. Apa yang sakit? Itu kenyataan. Ya tu. Kuro kalau boleh main sampai pukul 4 pagi, pukul 4 pagi dia main. Waktu dia kerja je dia tidur awal sikit. Lime tak tidur lagi Lime. Awal lagi Z panggil Z main. Main apa? Main apa? Studio jom Kuro. Macam nak Ding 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 ding. Aduh. Kat rumah kata ada onsen. Uish. You mean your teapot Genshin teapot ke? Ding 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 ding. Oh Minecraft. Tak tahu kenapa Miska. Kencana. Miska, do you need help Miska? Kencana yo. Tacho. Gambar mayat saya in game. Oh wait, I forgot to screenshot them. Nanti klip tau yang Z gelap tu. I forgot I can clip. Nak tengok nanti. Yeah. Aduh. View je macam pahal gelap ni tiba. Minecraft yang nanti kata ni masuk. Tengok esok kot. Esok Z tak stream. Esok rehat. Tak rasa.
Apa tu tidur? Kan? Apa tu tidur? Dia tak ada nak tidur je nak buat something apa ni. Aku tidur. Aku tidur macam. Wow. Kalau kata ada onsen Bimek tu kuro join studio. Ush, kuro nak join studio. Party animal. RM60. Tak ada sale mak. Party animal. Kalau sale 30 lebih selalunya. Aku je game santai. Tak ada game santai. Itu kan Epic kan ada game. Oh, tak. Korang dah main ke? Yang pindah-pindah randa barang tu. Macam pernah tengok korang main. That one ni je. 2 orang kan? Dia bukan. No. Dia kena main kat satu komputer nak main dengan orang. Satu komputer? It's not online. Loh, hai. Gitu. Ingat kan online. Kena duduk rumah sama-sama pergi ni. Gami. Who finally sleep early? No. Oh, 55-80 sen. Party animal. Tak ada ni lah. Tak ada sales. Kau nak lanjut. No, to do right now. Tak tahu. Dia pun tak tahu. Tengah tengok my library. My library list. Let's see what to do today. Gus tak. Tiba Gus tak. No. Sweaty no. Tahu. Lama dah tak main Gus tak korang. I don't know what happened. Suddenly. Tahu mati. Tahu sekarang tu 2 bunuh. Kita Kalau nak belajar hitungan game tak apalah. Tak ada. I don't have money. My gaji masuk lambat. Doki-doki later cakap. Macam dia tak main ni. Tu apa dating ni? Dating simulator. Dia macam me side but ada apa? Ada apa? 2D ni lah. Oh 2D. Most to white. Tapi solo. Then I don't know what to do much. Better wait the full release. Wajib. Saya ngantuk lagi. Bang. Apa kita end stream je lah. Pun tak tahu. Ni Daisy pun nak end stream. Dia hilang dah. Tak ajak nak end stream. Tak ada. Jadi tak rate orang Tak, tidak. Srinova. Kita main benda tu. Oh, member Z main Stardew Valley. Sobu. Rate dia lah. Alright. Sekejap. Dia nak end. Ini bukan Stardew. Ni Roblox. Lain ni. Dah nak angkat. Jangan pasal. View saya yang comel. Saya tengah cari orang nak read. Rival. Comel. Rival. Apa yang scam. Okay. Siapa dalam view saya ni masih aktif? Siapa nak read? Sila copy the message. Ni Raut. Salah je. Saya rate saya tak ada. Rate Kuro. Boleh. Jom. Tak nak. Mimek leg dah faham. Mimek Zina rate dah ada leg. Tak apa Mimek. Belum TD. Hi guys, thank you everyone who come to my stream today. Sorry, I am underperform on this. Underperform dalam fast mode ni. Hari tu okay, tapi today under sikit perform. Roblox I don't know what to do. Kita rate 9-1. 9-1 ni tengah tengok klip. Nak rate 9-1 ke? Dia tengah tengok apa ni? Dia punya gameplay Valo tadi. Dia ada tournament petang tadi. Termiss sebab dia main Stardew. So jom kita rate dia. Alright, jom kita memeriahkan rate ni korang. Jangan lupa copy guys. Rate siapa tu? 9-1 kepam.
Thank you everyone yang look dalam stream Z. Tengok Z main Phasmo walaupun underperform ni. Tapi insyaAllah Z akan study balik all the ghost. Okay, thank you guys. Thank you Limin datang. Thank you Bimek. Bye bye. Jannah. Thank you Kato for the raid tadi. Thank you so much. Bye bye. Annyeong. Bye bye. Wangi. Ya, semua wangi. Bye bye.